Keadaan panik di Banten menyebabkan penduduk bertempiaran lari ke tempat lebih tinggi selepas amaran tsunami kedua dikeluarkan. Amaran itu bagaimanapun didapati palsu. Rakaman video oleh Kompas TV menunjukkan orang ramai lari berpusu-pusu di jalan utama menggunakan kereta dan motosikal bagi menyelamatkan diri. Setakat ini tidak dapat disahkan daripada mana sumber sebenar kabar angin itu diperolehi.